Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua pelajar. Baiklah, pada kali ini kita akan meneruskan lagi pembelajaran kita dalam subjek sejarah tingkatan 4 dalam subtopik yang terakhir iaitu 8.4 Peranan Kabinet Pertama Persekutuan Tanah Melayu. Jadi selepas pilihan raya umum 1955, maka Kabinet Pertama Persekutuan Tanah Melayu telah dibentuk. Jadi banyak peranan ataupun pelbagai peranan yang dimainkan oleh Kabinet ini ke arah berkerajaan sendiri. Okay. Jadi seperti mana yang kita telah ketahui bahawa Tunku Abdul Rahman telah pun dilantik menjadi ketua menteri dan berkuasa menubuhkan kabinetnya sendiri bagi memastikan pentadbiran negara berjalan dengan lancar. Jadi kabinet tahun 1955 ini dibarisi oleh 10 orang menteri dan turut dianggotai oleh 3 orang pegawai British yang memegang portfolio setiausaha kewangan, setiausaha hal ehwal ekonomi dan setiausaha pertahanan. Jadi ada 3 portfolio yang masih lagi dipegang oleh pegawai British. Baik, kita teruskan. Setelah mendapat perkenan Raja-Raja Melayu sebagaimana yang diperuntukkan dalam Perjanjian Persekutuan, maka kesemua jemaah menteri telah diumumkan dengan rasminya oleh Sir Donald McGillivray, iaitu Pesuruhjaya Tinggi British pada ketika itu. Dan pengumuman ini dilaksanakan pada 4 Ogos 1955 di King's House, Kuala Lumpur. Wakil pemimpin tempatan dipilih untuk mentadbir negara melalui pembentukan kabinet pertama ini. Jadi mari kita lihat ahli-ahli dalam kabinet pertama Persekutuan Tanah Melayu. Ini adalah ahli-ahli kabinet pertama Persekutuan Tanah Melayu. Okey, mari kita lihat yang pertama. Cikgu nomborkanlah. Baik, yang pertama kita ada Tunku Abdul Rahman Putra Alhaj selaku Ketua Menteri. Okey, yang kedua kita ada Datuk Abdul Razak Hussein selaku Menteri Pelajaran. Yang ketiga kita ada Datuk Sulaiman Datuk Abdul Rahman Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan dan Perancangan Bandar. Okey. Senang kita nak ingat nama yang paling panjang ni dengan jawatan juga yang paling panjang. Okey. Baik, kita teruskan kepada yang keempat. Kita ada Dr. Ismail Abdul Rahman iaitu Menteri Tanah dan Galian. Seterusnya H.S. Lee memegang portfolio Menteri Pengangkutan diikuti oleh Sardon Jubir. Okey, yang keenam memegang portfolio Menteri Kerja Raya. Kemudian kita ada VT Sambatan. Yang ketujuh memegang portfolio Menteri Buruh. Baik, yang kelapan kita ada Menteri Kesihatan. Okey. Yang diberikan ataupun diamanahkan kepada Leong Yukoh. Okey. Seterusnya, yang kesembilan kita ada Ong Yok Lin, okay, iaitu Menteri Pos dan Telekom. Seterusnya, yang terakhir kita ada, okay, cikgu kena besarkan sikit, padam dengan sembilan sekali sekejap. Sembilan, kemudian ini yang ke-10. Kita ada Abdul Razak Ishak iaitu Menteri Pertanian. Inilah dia 10 orang ahli kabinet yang pertama Persekutuan Tanah Melayu. Okey. Dan kita lihat di sini yang di bawah ini kita akan fokus kepada peranan kabinet pertama. Mari kita masuk kepada peranan kabinet pertama. Alright. Yang pertama,
Okey. Ni dia yang pertama ialah peranan yang pertama eh. Aku nombokan supaya nampak lebih jelas. Yang pertama ialah membincangkan soal kewangan. Okey, membincangkan soal kewangan dan keperluan orang tempatan dalam perkhidmatan awam. Okey. Okey, ini peranan Kabinet yang pertama. Yang kedua, okey, apakah peranan yang kedua? Iaitu menyambung sistem yang diguna pakai. Okey, dalam majlis mesyuarat persekutuan yang berasaskan model Westminster. Okey. So Kabinet ini menyambung saja sistem yang diguna pakai dalam majlis mesyuarat persekutuan yang berasaskan model Westminster. Jadi kalau cikgu boleh jelaskan di sini apakah itu model Westminster, bermaksud sistem pemerintahan demokrasi yang mengikut Britain. Ini dia model yang mengikut Britain. Okey, kita teruskan kepada peranan Kabinet yang ketiga. Peranan yang ketiga ialah mengurangkan kuasa pentadbiran British. Jadi Kabinet ini bila dah 10 orang ahli Kabinet ini memegang portfolio masing-masing dan ini secara tidak langsung telah mengurangkan kuasa pentadbiran British. Baik, kita teruskan kepada peranan yang keempat iaitu meminta kuasa veto. Okey, meminta kuasa veto Pesuruhjaya Tinggi dibatalkan. Jadi kita tahu sebelum ini Pesuruhjaya Tinggi adalah memegang kuasa tertinggi dan mempunyai kuasa veto. Tetapi selepas pilihan raya umum yang pertama, maka Tunku Abdul Rahman telah dilantik sebagai Ketua Menteri Persekutuan Tanah Melayu untuk mengambil alih kuasa Pesuruhjaya Tinggi. Maka Kabinet ini meminta supaya kuasa veto Pesuruhjaya Tinggi dibatalkan. Okey. Barulah sesuai untuk pentadbiran yang dijalankan oleh penduduk tempatan. Ya, jadi mari kita lihat maksud kuasa veto di sini di glosari. Okey, kuasa veto ialah hak atau kuasa penuh yang diberi kepada pihak tertentu. Jadi pihak itu adalah Pesuruhjaya Tinggi. Jadi lepas adanya Kabinet pertama, maka kuasa veto Pesuruhjaya Tinggi akan dibatalkan. Jadi mari kita lihat pula peranan Kabinet pertama yang kelima. Okey, ini adalah peranan yang kelima iaitu membincangkan isu keselamatan dalam negeri dan juga pertahanan. Jadi ini dia lima peranan Kabinet pertama yang telah digariskan. Okey. Baiklah, mari kita teruskan kepada penerangan serba sedikit tentang peranan ahli-ahli Kabinet pertama, iaitu sebagai Ketua Menteri Tunku Abdul Rahman. Ketua Menteri Tunku Abdul Rahman bertanggungjawab menunaikan mandat daripada rakyat, iaitu untuk mencapai kemerdekaan. Manakala bagi Menteri Pelajaran iaitu Dato' Abdul Razak Hussein, okey, apakah peranannya ialah untuk membina bangsa yang bersatu melalui sistem pendidikan. Seterusnya untuk Menteri Buruh iaitu yang dipegang oleh VT Sambatan ingin melaksanakan tugas terawalnya bersama-sama dengan menteri yang lain untuk menjadikan perkhidmatan awam bercorak tempatan. Beliau mengurangkan pegawai Eropah dalam Malayan Civil Service secara berperingkat. Jadi begitu juga dengan Leong Yu Koh sebagai Menteri Kesihatan. Okey, bertanggungjawab memenuhi
manifesto Parti Perikatan ya, yang telah dijalankan semasa kempen pilihan raya. Okey, beliau dikehendaki menjalankan rancangan secara meluas dengan meningkatkan mutu perkhidmatan perubatan dan kesihatan secepat mungkin dalam tempoh negara menuju ke arah berkerajaan sendiri. Okey, jadi itu penerangan serba sedikit peranan-peranan ahli kabinet yang pertama. Jadi sebelum kita selesai untuk subtopik 8.4 ini, mari kita lihat beberapa penutup, iaitu Kabinet Pertama Persekutuan Tanah Melayu. Okey, memperlihatkan barisan pemimpin yang berwibawa. Okey, kita lihat ni pemimpin yang berwibawa. Mereka berusaha membangunkan negara menerusi jawatan yang telah diamanahkan, di samping okey bekerjasama dan berkongsi kuasa antara satu sama lainnya. Jadi ada dua nilai penting yang kita lihat di sini, di mana pemimpin yang berwibawa dan juga membangunkan dan bekerjasama dan berkongsi kuasa. Okey, bekerjasama kita lihat ada berwibawa, okey, yang pertama, dan kemudian bekerjasama. Okey, ada dua nilai di situ yang sangat penting dalam aspek kepemimpinan. Okey, manakala sebagai warga negara yang bertanggungjawab, kita perlulah memanfaatkan pilihan raya bagi memilih, memanfaatkan pilihan raya ni untuk memilih wakil dan pemimpin negara. Hak rakyat untuk membuat pilihan raya, pilihan hendaklah digunakan dengan bijak. Okey, bagi meneruskan amalan sistem demokrasi di negara kita. Jadi kita ada dua di sini. Bertanggungjawab memanfaatkan. Okey, cikgu tuliskan ada nilai yang pertama, iaitu bertanggungjawab memanfaatkan pilihan raya. Kemudian kita menggunakan peluang untuk memilih ini dengan bijak. Jadi ada dua juga nilai yang kita perolehi sebagai warga negara ataupun sebagai rakyat. Okey. Baik, itu sahaja, ringkas sahaja untuk subtopik 8.4. Seperti biasa, pelajar boleh melihat pautan yang cikgu sertakan di bawah video ini. Jadi pelajar boleh menjalankan aktiviti berkaitan dengan subtopik ini untuk meningkatkan lagi ataupun mengukuhkan lagi pengetahuan tentang peranan Kabinet Pertama Persekutuan Tanah Melayu. Semoga berjaya. Sekian daripada cikgu. Terima kasih.